beberapa kereta kat antena tu Tapi kereta tak ada makam kat situ kan lah. Okay, hari ni kita pergi ke uh, kawasan Rantau Negeri Sembilan dan kita dapat uh, maklumat daripada penduduk tempatan yang bertanyakan berkenaan satu makam. Makam ni disebut sebagai makam uh, Panglima Hijau. Uh, tapi kita tak uh, belum belum sampai lagi dan sekarang kita tengah follow orang yang nak bawa kita ni ke, ke kawasan makam tu dan untuk ke kawasan makam ni kena melalui kawasan yang berselot katanya kawasan yang berlumpur ha, jadi sesuai menggunakan kereta 4x4 lah kan ha, dia tak sesuai kereta-kereta biasa kan ha, jadi kita tengok ha, macam mana perjalanan kita pada video kali ini 我好了，怎么？ you <laughs> I'm <laughs> <laughs> Okay, Assalamualaikum, hari ini kita dah sampai ke kawasan sebuah makam yang terletak uh, di dalam kebun eh? Kebun yang uh, agak uh, banyak pokok lah kat sini kan Nak kata hutan pun, uh, tapi katanya kawasan kebun lah ni, kebun orang kan Dan kita pun tak kenal kebun orang ni, kebun siapa orangnya kan eh, Sebab kebun ni berdekatan juga dengan uh, ladang ataupun istit Aa, dan kita masuk tadi pun aa, agak mencabar jugalah dengan laluan-laluan yang aa, berlumpur, berselot kan dan banyak jugalah apa, tak lebu yang <gifat> ada kat laluan kan aa, jadi inilah cabaran kita untuk sampai ke kawasan makam ini eh. dan um, kawasan ni uh, kawasan kita kita boleh katakanlah dia agak ke dalam sikit kan? di kawasan rantau negeri sembilan Uh, jauh daripada jalan utama eh tersembunyi dalam kebun lama yang uh, nak nak kata terbiar mungkin juga terbiar jugalah kebun ni um, uh, terdapat sebuah um, makam lama tanpa nisan eh dan dan tidak bertanda langsung tak ada tulis apa-apa um, nama ataupun tarikh uh, berkaitan dengan uh, makam ni dan makam ni hampir dilupakan tetapi atas uh, apa usaha orang tempatan ya atas nasihat arwah seorang ustaz kepada anak muridnya untuk menjaga makam ini kembali dan hari ini kita tengok uh, kawasan makam ni alhamdulillah terjaga berbanding dulu yang mungkin uh, ada bumbung kan eh, buat berwarna hijau uh, tapi mungkin bumbung tu pun dah reput apa semua dia dah dah kata orang tu dah runtuhkanlah eh, untuk keselamatan pengunjung kat sini kalau a bumbung runtuh bahaya jugalah untuk pengunjung kan jadi mungkin anda tertanyalah makam siapa ni daripada cerita yang saya dapat daripada apa pemegang amanah penjaga makam ni dikatakan panggilannya sebagai panglima hijau ya jadi panglima hijau jadi kita nak dapatkan sumber berkaitan dengan siapa panglima hijau ni, mungkin tak dapat kan? sebab sejarah lama tak semua ditulis dalam buku sejarah. Jadi kita susah untuk dapatkan mendapatkan uh, cerita ataupun dapatkan uh, siapa identiti sebenar uh, pemilik makam ini. Dari hasil penelitian uh, yang kita dapat daripada susu galo kajian sejarah setempat dan maklumat daripada sumber batin daripada puan Ita beliau menunjukkan adalah satu satu nama yang yang ada kaitan dengan anak kepada raja Haji Klang seperti mana yang telah kita buat rungkai video lepas berkaitan Raja Haji Kelang di Rembau tempoh hari dan pada salah silahnya ada anak yang dipanggil sebagai sulung jadi berdasarkan dapatan sumber batin daripada Puan Ita pemerhatian kita daripada foto mula mula kita dapat daripada foto kemudian kita datang sini dan info itu tak lari sama dan asalnya di, di, uh, digelar sebagai uh, Tok Sulung. Uh, anak kepada Raja Haji Kelang. Uh, di mana Raja Haji Kelang ni, kalau ikut uh, kita punya pendapatan um, uh, berundur daripada Kelang selepas perang saudara antara Raja Mahadi dengan Tengku Denuk. Uh, disebabkan uh, kedudukan yang diancam oleh uh, British lah ketika itu. Ha, jadi berlaku perebutan kuasa dan sebelah memihak kepada Raja Mahdi dan sebelah lagi memihak kepada um, Tengku Kudin. Jadi kepada yang memihak kepada Raja Mahdi itu berundur ke kawasan Negeri Sembilan. Ha, dan ini adalah kawasan rantau. Sebab tu kawasan ini dinamakan rantau kerana perpindahan daripada uh, apa uh, uh, Daripada peperangan itu ke kawasan negeri Semilan. Ha, jadi um, uh, Raja Haji Kelang ini merupakan seorang tokoh uh, bangsawan dan pemimpin Melayu yang berperanan penting dalam jaringan kekuasaan dan peranan di kawasan Kelang dan sekitarnya pada satu uh, fasa awal sejarah uh, Selangor. Uh, beliau bukan sekadar tokoh tempatan, tapi sebahagian daripada uh, struktur kepimpinan Melayu yang bergerak antara wilayah Kelang, Selangor, Negeri Sembilan dan kawasan sekitarnya. Jadi Tok Sulong ini sebagai anak kepada Raja Haji dipercayai meneruskan peranan bapanya dalam lingkungan kepimpinan setempat sama ada sebagai tokoh adat, pembesar kecil ataupun individu yang dihormati masyarakat pada zamannya. Jadi pemilihan lokasi makam ini yang jauh dari laluan awam serta ketiadaan batu nisan bukanlah satu perkara yang luar biasa bagi makam tokoh Melayu lama ni. Dalam banyak kes ia melambangkan sikap rendah diri atau adat pengubian bangsawan tertentu yang tidak menunjukkan nama dan gelaran ataupun menyembunyikan diri daripada musuh kerana Raja Haji Kelang pun dibunuh oleh pengkhianat yang yang apa? Yang berskongkol dengan British. Jadi berkemungkinan juga Tok sulung ni berundur ke kawasan ini dan sembunyi di kawasan yang agak terpencil lah. Dan kawasan ini dekat dengan kawasan sungai dan kawasan ini sungai ini bersambung dengan kawasan rembau dan terus boleh menuju ke kawasan laut lah. Jadi struktur makam ini berbentuk segi empat dibina dengan susunan batu konkrit lama ni. Masa awal-awal uh, uh, siapa yang menjaga ni kita tak tahu uh, siapa yang menjaga kan. Jadi pada hari ini uh, diamanahkan pada seorang uh, yang untuk diamanahkan untuk menjaga makam ni lah. Kan? Nama Panglima Hijau yang sering dikaitkan dengan kaos uh, makam ini berkemungkinan hanyalah gelaran lisan yang muncul kemudian sama ada akibat kekeliruan generasi, uh, simbol uh, warna pada panji ataupun identiti yang bercampur dengan cerita rakyat ha, itu gelaranlah, uh, gelaran, lah. gelaran orang tempatan sebagai penghormatan je lah, kan? mungkin ramai yang tak tahu siapa dia ni sebenarnya apa semua kan ha, mungkin sekadar gelaran sajalah ha, kan. jadi disebalik uh, gabungan bukti lokasi struktur makam kan. Uh, dia adalah kesinambungan selasilah Raja Haji Kelang uh, yang apa? Yang menunjukkan bahawa inilah makam Tok Sulong anak kepada Raja Haji Kelang uh, tokoh yang main perananlah satu ketika dulu di uh, di Selangor. Jadi uh, makam ni bukan sekadar tempat persemadian, ia adalah uh, saksi bisu kepada pergerakan bangsawan Melayu, peralihan kuasa dan sejarah yang tidak ditulis dalam buku. Ya, jadi kalau kita tak dokumentasikan pada hari ini, esok ia mungkin hilang, ya, Ditelan zaman, ditelan bumi, ditelan uh, hutan, ya. ha, jadi uh, dengan dokumen, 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 dokumentasi ini kita dapat mengembalikan ingatan generasi hari ini dan akan datang, ya. Jadi ada ada tambahan. Ah, tak ada tambahan Jadi kawasan ini uh, dia ada pagar lama ya, yeah, yang dibuat mungkin orang yang terawal uh, menjaga makam ini dan dipercayai uh, sekarang ni kita nampak hanya satu makam saja yeah, yang yang ada uh, dia punya apa uh, tembok ni. Berdasarkan pemerhatian kita dekat kawasan ni kemungkinan ada lima atau enam makam yang berada di sekitarnya yang bertandakan dengan pokok puding ha, bertanding dengan pokok puding ha, jadi kemungkinan pokok puding itu ada uh, apa terletaknya makam-makam uh, sahabat dia ke atau macam mana pengikut, pengikut dia lah ha, pengikut dia pengikut-pengikut kepada uh, Tok Sulung ni lah ha, jadi sebenarnya namanya Tok Sulung panggilannya Tok Sulung lah ini Tok Sulung ha, okay. jadi kawasan ini uh, dia agak berbukit dan dia melalui kawasan uh, Paya sebelum sampai ke kawasan Sungai ha, jadi lokasi ini memang strategik dan uh, memang kena dengan uh, sejarah uh, pelarian daripada uh, Kelang ke kawasan Negeri Sembilan ni. sebenarnya Oke okay, itu saja uh, video untuk kali ini uh, di sinilah dia punya sempadan dia uh, antara kebun uh, apa estate ke ataupun uh, kebun orang lah. sini ni pagar dia lah sempadan dia jadi kita melalui uh, apa ni uh, lorong inilah kan eh? jadi diharap apa yang kita kongsikan pada hari ini memberi manfaat kepada anda semua tentang sejarah bangsa Melayu dan Uh, diharap waris-waris uh, yang ada kaitan mungkin um, ada kaitan dengan uh, apa ni tok sulung ni ataupun raja haji kelang uh, boleh uh, bagi tahu saya ataupun DM saya untuk uh, saya bagi maklumat berikut. Uh, uh, berikutlah kan uh, mungkin ada orang yang bawalah uh, untuk kita uh, bawa waris ni untuk jumpa depunya apa uh, ni keturunannya lah kan jadi uh, jangan lupa untuk uh, like share komen dan subscribe channel ini uh, supaya uh, channel ini dapat uh, terus apa uh, berkembang dari masa ke semasa lah eh. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada tim yang yang bersama uh, kami yang yang menunjuk jalan kepada kami untuk ke makam ini. Nak masuk sekali ke muka tak payah. eh, jadi kita ucapkan terima kasih banyak-banyak atas kesudian mereka, atas kelapangan masa mereka untuk kami masuk ke dalam dan buat rakaman. semoga Allah dapat membalasnya dengan yang lebih baiklah insyaAllah. Jadi jangan lupa untuk tekan butang join untuk jadi ahli pakej ini. Uh, pakej yang Uh, untuk kita boleh tonton uh, video yang uh, kita tak siarkan secara umum lah, eh? dan sekiranya anda ada berhajat untuk buat uh, analisis keturunan uh, jangan lupa juga untuk DM saya untuk kita buat analisis keturunan anda eh? dan semoga apa yang kita sampaikan pada hari ini memberi manfaat kepada semua ada tambahan lagi? Ha, tak ada ya. Eh? Ha, jadi itu saja video untuk kali ini. Kita jumpa lagi pada video akan datang yang lebih menarik insya Allah. Jadi saya akhiri dengan wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.